Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih Tuan Dewan Ketua atas kesempatan yang diberikan. Terlebih dahulu saya iz izinkan saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada kerajaan dan syarikat-syarikat yang telah menyalurkan lebih 100 juta ringgit ke tabung kemanusiaan dan perubatan Palestin untuk membantu saudara-saudara kita di sana. Saya di kesempatan ini juga saya syabas diucapkan kepada yang yang amat berhormat Tambun dan yang berhormat Menteri Luar Negeri kerana telah menyuarakan dengan tegas pendirian kita berhubung perkembangan konflik Palestin Israel mutakhir ini dalam sidang kemuncak ASEAN Majlis Kerjasama Teluk GCC di Riyadh dan mesyuarat luar biasa tergempar jawatan kuasa eksekutif Pertubuhan Kerjasama Islam OIC di Jeddah. Yang amat berhormat Tambun merupakan pemimpin negara Islam yang paling kehadapan mengadakan perjumpaan dan perbincangan bersama pemimpin negara Islam yang lain berhubung konflik Palestin Israel. Perjumpaan yang telah dibuat bersama Putera Mahkota dan Perdana Menteri Al Saudi Muhammad bin Salman Abdul Aziz Al Saud, Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan, Presiden Mesir Abdel Fattah Al Sisi dan beberapa tokoh ilmuwan Islam. Meskipun menyedari dan menjangka akan ada tindak balas daripada negara barat berhubung kelantangan Malaysia dalam menyuarakan Palestin. Namun isu-isu berkaitan kemanusiaan ini melangkaui kesemuanya. Politik perampasan yang berterusan penuh dengan mengam, penuh dendam dengan mengambil hak rakyat Palestin dan tindakan Israel yang secara jelas mencabuli undang-undang antarabangsa dan melakukan jenayah perang harus dihentikan dan ditentang habis-habisan. Semoga segala usaha kita ini dapat menyelamatkan keadaan saudara-saudara kita di bumi palestin mengembalikan maruah mereka dan menghentikan konflik yang berlaku insya Allah tuan yang di berbalik kepa kepada topik perbahasan kita pada hari ini iaitu belanjawan madani kedua dengan, menilai, dengan nilai peruntukan keseluruhan berjumlah 393.8 bilion ringgit saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada kerajaan kerana memperuntukkan sebahagian daripada 31 juta ringgit untuk membina sebuah lagi premis pendidikan awal kanak-kanak kemas baru di Felda Jelai Satu Tampin. Sehubungan itu saya berharap agar lebih banyak lagi pembangunan dapat dilaksanakan di Tampin kerana Tampin mempunyai potensi besar untuk dimajukan dan dijadikan sebagai kawasan perindustrian baru negara hal ini termasuklah menjadikan kawasan tampil sebagai taman ilmu Islam seperti yang pernah saya cadangkan sebelum ini semasa membahaskan KSP RMK ke-12 yang lalu <tuh> tuan yang diputua <tuh> belanjawan 2024 yang dibentangkan dengan defisit fiskal diunjurkan lebih kecil iaitu kepada 43% telah menunjukkan komitmen kerajaan untuk mengurangkan beban hutang negara dan menunjukkan sikap berhemah kerajaan dalam menguruskan perbelanjaan negara. Meskipun kerajaan memberi tumpuan untuk mengurangkan defisit fiskal negara kepada 3.5% menjelang 2025, perkara tersebut bukanlah satu petanda bahawa kerajaan bakal mengurangkan pelbagai bentuk bantuan kepada golongan rentan berpendapatan rendah. Hakikatnya Salah satu bentuk bantuan iaitu STR bagi tahun depan telah ditingkatkan kepada RM3,700 berbanding RM3,000. Begitu juga bantuan STR kepada golongan belia daripada RM300,000 RM3, kepada RM500. Disebilakan Batu Pahat. Ini mohon pencerahan, Tampin. Benarkah Yang Amat Berhormat Tambun tak cukup kuat untuk membela Palestin seperti tuduhan beberapa pihak sebelumnya? Pelbagai usaha yang telah dilakukan Batu Pahat eh? Kalau kita nak mengharapkan duta yang dilantik kepada ke Timur Tengah memang tak ada harapan. Belajawan 2024 uh, akan dah hilang dah. Justru itu saya yakin bahawa trend fiskal yang diturunkan secara berperingkat ini berupaya meningkatkan keyakinan para pelabur serta memacu pertumbuhan ekonomi negara dengan lebih baik dan rakyat bakal mendapat limpahannya pada tahun mendatang. Tuan dan Pertua, saya menyambut baik dan amat mengalu-alukan langkah berani kerajaan berhubung agenda resonansi subsidi yang lebih berkesan dan bersasar bermula tahun depan. Namun, seperti rakan-rakan yang lain, saya juga ingin mengetahui bagaimanakah keadaan pelaksanaannya. Apakah mekanisme yang bakal digunakan oleh kerajaan khususnya terhadap bahan api, petrol dan diesel. Dalam perbentangan belanjawan 2019 sebelum ini, kerajaan pada ketika itu telah memutuskan untuk memperkenalkan program subsidi petrol PSP pada suku kedua 2019. Namun terpaksa ditangguhkan dan dibawa semula pada pembentangan belanjawan 2020 untuk dilaksanakan bermula Januari 2020. Kemudian ditangguhkan lagi dan akhirnya terpaksa dihentikan pada Julai 2020 walaupun telah dibelanjakan sejumlah wang untuk tujuan tersebut. Saya berpendapat Rationalisasi subsidi ini sememangnya perlu dilaksanakan dengan secepat mungkin bagi menghentikan ketirisan dan mengimbangi fiskal negara. Namun sekiranya kerajaan belum menemui kaedah pelaksanaan yang tepat, berkesan dan tidak membebankan, saya fikir sebagai langkah pertama adalah lebih baik kerajaan memberi tumpuan sepenuhnya untuk mencari mekanisme terbaik bagi bagi menyekat subsidi yang turut dihirup oleh lebih 3.5 juta orang asing. Langkah kedua adalah mencari titik penyelesaian untuk menangani isu penyeludupan barang subsidi dan bahan api ke luar negara. Hal ini kerana kedua, kedua masalah ini bakal menjadi cabaran utama negara dan bakal membebankan pihak kuasa sekiranya tidak diuruskan dengan cekap terlebih dahulu sebelum rasionalisasi subsidi dilaksanakan. Tuan yang dipertua, seperti yang kita sedia maklum, belanjawan kali ini telah membutuhkan sejumlah 1.9 bilion ringgit bagi tujuan pengurusan dan pembangunan hal ehwal Islam iaitu peningkatan sebanyak 400 juta ringgit berbanding tahun lalu dan yang tertinggi setakat ini. Geran bantuan sebanyak 20 ribu ringgit kepada semua sekolah agama rakyat yang berdaftar di bawah JAKIM juga turut dikembalikan untuk menyokong fungsi sekolah berkenaan dalam melahirkan generasi baru Islam yang seimbang ilmu duniawi dan ukurawi. Peningkatan peruntukan dalam kasus tersebut jelas membuktikan bahawa kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Tambun begitu serius untuk menegakkan syiar Islam supaya dapat dihayati dan di seluruh umat Islam di Malaysia. Di mana Islam terancamnya di bawah kerajaan Madani ini? Itu semua politik murahan yang yang acap kali didendangkan. Pada kesempatan ini saya ingin melakamkan ucapan terima kasih buat kerajaan kerana meluluskan peruntukan Masjid Jamek Tengku Besar Tampin tahun lepas. Saya juga berharap kerajaan dapat membina sebuah masjid baru di Pekan Gemas untuk tahun depan. Dan ini semuanya selari dengan perkara 31 dalam perlembagaan. Tak tak adalah Islam terancang tu uh, ulangan eh. Tuan ini Dipuswa. Langkah kerajaan yang meningkatkan lagi paras harga pengaktifan IPG kepada RM3 sekilogram dengan peruntukan sebanyak RM400 juta ringgit telah memberi kelegaan buat para pekebun kecil di seluruh negara termasuk kawasan saya Tampin Datuk Yang Dipertua. Terima kasih saya ucapkan kepada kerajaan yang terus mendengar keluh kesah pekebun kecil berhubung kenaikan kos pengeluaran dan penurunan harga tah yang sememangnya membebankan kehidupan mereka. Pada kesempatan ini saya turut berharap supaya, supaya kerajaan meningkatkan lagi paras harga pek istifan tersebut pada tahun-tahun mendatang. mungkin sebanyak RM3.50 sekiranya menerusi belanjawan. Bagi memberikan galakan dan suntikan motivasi kepada pekecil, pekebun kecil getah dan, dan terus untuk mengusahakan tanaman. Seterusnya saya ingin menggunakan kesempatan ini untuk menyuap <coughs> untuk menyuarakan isi hati peserta Fekla Bukit Jelai Tampin berkenaan isu perumahan. Untuk makluman, isu ini telah berlarutan sejak sekian lama sehinggakan separuh daripada peserta yang memperjuangkan juga telah meninggal dunia. Saya berharap agar kerajaan memberikan perhatian terhadap perkara ini supaya matlamat kita untuk melaksanakan proses urbanisasi di kawasan luar bandar dapat direalisasikan. Sehubungan itu saya ingin mengetahui apa adakah terdapat sebarang pelancangan daripada kerajaan untuk membina sebuah perkampungan atau perumahan baru buat peserta Fekla di Bukit Jelai Tampin apakah status semasa pelancangan tersebut dan bilakah peserta Fekla di Bukit Jelai Tampin boleh mendidaminya seterusnya berhubung projek perumahan generasi baru Felda saya ingin mendapatkan kepastian apakah langkah yang bakal diambil oleh kerajaan untuk menyiapkan projek tersebut di Tampin masih terdapat dua buah projek perumahan yang masih bengkalai walaupun dah melebihi 80% kemajuannya iaitu di Fedah Bukit Jalur dan Fedah Bukit Kauntara yang memerlukan perhatian kerajaan. adakah kerajaan bercadang untuk bekerjasama dengan kerajaan-kerajaan negeri khususnya yang sealiran dengan persekutuan supaya turut membantu menyiapkan atau bagaimana Tuan dan Pertua saya mengambil kesempatan ini hubungan yang kukuh antara kerajaan negeri dan persekutuan dalam pelbagai aspek amat penting dalam pelaksanaan sebarang projek pembangunan untuk rakyat. Merujuk perkara 83 kurungan 2 pengambilan tanah bagi maksud persekutuan. Ada menyatakan bahawa persekutuan hendaklah membayar kepada negeri itu suatu premium yang sama banyak dengan nilai pasaran bagi pemberian itu. Saya ingin mendapatkan penjelasan daripada kerajaan berkenaan pengambilan tanah di campsite Syed Surajuddin Gemas saya difahamkan sekitar 1 bilion ringgit masih belum dijelaskan oleh kerajaan kepada kerajaan Negeri Sembilan berhubung perkara ini. Sehubungan itu saya ingin mengetahui apakah status semasa pembayaran premium tersebut supaya ianya dapat digunakan untuk tujuan pembangunan rakyat di Negeri Sembilan. Tuan Yang Dipertua, Yang berhormat Tampin. Minta laluan sikit, boleh? Oh, silakan Jelutung. Terima kasih. Uh, saya teruja dengan perbahasan Muhammad berkenaan dengan perhubungan kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Satu saranan yang begitu baik. Uh, dan saya berpendapat bahawa kalau ketua-ketua kerajaan-kerajaan negeri, maksudnya Menteri Besar, uh, dapat menjalinkan uh, perhubungan yang begitu erat dengan Perdana Menteri, maka perkara-perkara yang diperlukan oleh kerajaan negeri dapat uh, dilaksanakan dengan segera. Uh, bagaimana pula, apa pandangan Muhammad berkenaan dengan kerajaan-kerajaan negeri, negeri-negeri tertentu di mana menteri besar-menteri besarnya sering kali membuat ucapan-ucapan yang menghentam Perdana Menteri tetapi pada masa yang sama meminta bantuan kerajaan negeri. Pandangannya Muhammad. Terima kasih Kadang-kadang kita ni ada hati dan perasaan. Sentiasa nak minta tolong, kita tolong. Hmm. Tetapi hari-hari kita ditekan, macam mana kita nak tolong? Ibarat melepaskan uh, anjing kan? Saya menyambut baik asrat kerajaan untuk terus menyokong. Tampin. Tampin. Silakan. Tampin. Dia kata, dia kata Perdana Menteri ini bila cakapnya mohong, bohong. Bohong, menipu lah, menipu, menipu. Tapi bila Perdana Menteri panggil mesyuarat dengan menteri besar, datang pula. Oh. Kalau dah tahu Perdana Menteri itu pun bohong, mohong, mohong, Janganlah datang. Tapi bila Perdana Menteri arah datang, dia datang pula. Ini yang kadang-kadang kita pun jadi pening lah. Betul, betul ulangan. Kadang-kadang saya sendiri pun tengok pening. Hari-hari bercakap benda yang tak betul. Saya menyebut baik hasrat kerajaan untuk terus menyokong bakat-bakat kreatif tempatan. Supaya para penggiat seni tanah air dapat menghasilkan lebih banyak karya seni yang mereka mahukan sebanyak 160 juta ringgit telah diperuntukkan bagi tujuan dan uh, menerusi dana kandungan digital inisiatif uh, filem Malaysia Insentif FIMI dan Skim Dana Perdanaan Migratif. Sikit lagi. Uh, Kuru Tengganu sekejap, sekejap, Saya percaya menerusi galakan-galakan ini para penerbit pelakon dan pengalaman filem tempatan mampu menghasilkan lebih banyak filem yang bertaraf atau Sehubungan itu saya ingin mengetahui berapakah bilangan filem tempatan yang pernah mewakili Malaysia ke Oscar setakat ini dan apakah langkah yang sedang diambil oleh kerajaan untuk memastikan lebih banyak filem tempatan menembusi pasaran uh, antarabangsa. Pada kesempatan ini saya selaku anak jati gemencih dan mantan adun gemencih ingin melakarkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada pihak Astro Show penerbit pengarah filem produksi dan barisan pelakon kerana telah menghasilkan filem Gemenci Boy. Nanti hulu tanganmu mesti tengok filem ni. Filem yang diinspirasikan daripada kisah benar iaitu sekumpulan budak kampung yang berasal daripada tanah rancangan Felda Bukit Orang Utara yang telah berjaya menempuh sejarah dalam dunia sukan kriket mampu memberikan inspirasi kepada semua penonton. Sehubungan itu, sekecilnya saya ingin mengajak semua ahli-ahli yang berhormat untuk terus menyokong filem tempatan dan meluangkan masa untuk menonton filem berkenaan yang bakal ditayang di pawagam bermula pada 26 Oktober iaitu pada hari Khamis ini. Tapi akhir boleh. sekali. Tapi dulu tu. Siap siap belum tak banyak lagi sikit sikit lagi sikit. Jangan risau nanti speaker bagi tambah masa. Ah uh, keegoan keegoan politik tidak memberi sebarang makna dan manfaat kepada rakyat. Lebih-lebih lagi Perdana Menteri kita yang berhormat petambun sudah lama bertimbang rasa dan membuka pintu seluas-luasnya kepada pihak pembangkang untuk membuat rundingan bersama yang yang amat berhormat Petra Jaya. Perkara berkaitan rundingan ini bukanlah satu perkara yang baru. Kaedah ini sudah lama diterpakai di negara maju khususnya apabila tiada parti politik yang berjaya memperoleh majoriti mudah untuk membentuk kerajaan. Malah Pakatan Harapan sendiri juga pernah berbuat demikian dengan menandatangani perjanjian persahaman, bersama kerajaan yang dipimpin oleh Yang Yang Berhormat Bera sebelum ini. Kesemuanya ini perlu dibuat bagi memikirkan kepentingan dan nasib rakyat di kawasan parlimen masing-masing. Kepada Ali Yang Berhormat dan sahabat-sahabat saya di sebelah sana, tempoh berkempen sudah lama tamat dan lantikan Perdana Menteri juga sudah dibuat. Sekarang ini adalah masa untuk kita berkhidmat. Kan? Marilah sahabat-sahabat sebelah sana bersama dengan kerajaan hari ini untuk kuatkan lagi kerajaan, kerajaan perpaduan ini. Saya yakin dan percaya bahawa kerajaan madani di bawah Yang Amat Berhormat Tambun akan kekal disokong dan dipercayai untuk mengembalikan negara kepada landasan yang tepat. Akhir sekali, sekian saja daripada saya setakat ini. Saya berharap agar segala persoalan dan cadangan yang telah ditarakan sebentar tadi mendapat perhatian untuk tindakan selanjutnya daripada kerajaan. Sebelum saya mengundurkan diri, izinkan saya sudahi ucapan saya dengan menyampaikan selangkap patut. Kalau Tuan Speaker benarkan, Ingkas. Yang berhormat benar atau kan? tidak? Saya terpulang kepada Tuan Speaker. Rasa saya nak habiskan eh, sebelum okay. saya mengundurkan diri, izinkan okay. saya sudah ucapan Dek, uh, dengan menyampaikan serangkap pantun. Sampai. Turun ke laut memasang pukat. Sampai. Keluarnya pagi, pulangnya lewat. Semoga belanjawan mendapat berkat. Rakyatnya tenang, negaranya selamat. Sekian, saya mohon menyokong. Terima kasih. Terima kasih.